Sindiket Samun bunuh, dadah dan pecah rumah yang aktif sejak 2009 tumpas. Ia hasil serbuan polis Kuala Lumpur di sebuah kondominium di Salak Selatan Sabtu lalu. Seorang penjenayah iaitu lelaki warga tempatan maut dalam kejadian berbalas tembakan dengan pihak polis. Pemeriksaan ke atas mayat suspek menemukan sepucuk pistol jenis CZ-75 Compact dan sebutir bom tangan. 8 suspek lain termasuk seorang wanita ditahan. Polis